Dah bertunang duduk jauh pula, macam mana ni bonda? Boleh tahan ke tak boleh tahan? Saya ni kuat cemburu bonda, dia tu kuat cemburu bonda. Boleh work out ke ni? Bertunang tapi seorang duduk Sabah, seorang duduk KL. Boleh ke nak kahwin macam tu? Okey, pada bonda my own personal opinion lah eh. Tempo bertunang, okey, dia pihak jangan terlalu dekat sangat dan jangan terlalu jauh sangat. Dia medium-medium, orang kata medium well. Sebab apa? Kalau terlalu jauh, kita pun tak dapat nak kenal dia. Okey, pertunangan adalah tempoh perkenalan. Mana boleh kita nak kawan kita tak kenal? Tak boleh, kita kena kenal juga. Ada orang kata ta'aruf. Ada perkenalan melalui family ke melalui kawan dia ke, tak kisah. Tetapi orang yang kita nak kahwin, mesti kita kenali dulu serba sedikit sebelum kita kahwin dengan dia. Jadi tempoh pertunangan itu jangan yang ada terlalu lama berjauhan sampai kita tak boleh nak ada tempoh perkenalan. Tetapi jangan pula ada pula yang kita masih terlalu berkepit pula. Itu jadi susah kita nak menjaga diri kita sendiri sebagai perempuan. Itu pula isunya. Dan kalau terlalu rapat pula, okay, terlalu orang kata terlalu spend time masa pula dengan pasangan dia, jadi nanti lepas kahwin anak nak buat apa lagi? Dah selalu keluar makan, dah selalu buat semua berdua, jadi lepas kahwin tu tidak ada manis dia lagi. Jadi sedang-sedang je ada masa untuk kita berkenalan dengan dia. Lalu tempoh pertunangan tu ada masa untuk kita jarakkan diri, dah kita rasa PJJ tu. Okay, bila ada masa yang kita jauh dengan dia, kita rasa. Okay, jarak tu yang membuatkan kita ada rasa terfikir macam macam rindu lah itu kan. Geli geleman dengar kan. Okay, ada rasa macam okay, tak sabarlah. Bila kita jauh sekejap ni, kita ada rasa tak sabar. Tak sabarlah nak kahwin ha, kan. Jadi biar dia medium, di tengah-tengah. Tak terlalu lama berjauhan dan tak terlalu lama berkepit aja. Kita kena jaga diri kita, okay? Kita anak perempuan kan. Okay, pesanan bonda lah eh. Antara kita dengan pasangan, akan ada salah seorang mungkin yang rasa selesa hidup bujang. Tadi dah bertunang dah, lepas tu kata tak nak kahwin pula dah. Dah selesa hidup bujang, takut nak ambil komitmen. Ni dah berjumpa dengan bapak ni. Tapi tiba-tiba rasa macam tak boleh lah awak. Saya rasa macam takut lah nak jadi bini orang. Saya rasa macam takut lah nak jadi mak orang nanti. Saya rasa macam elok lah hidup seorang kan tiba-tiba. Itu semua hasutan syaitan lah tu yang tak nak bagi kita nak proceed kahwin kan. Jadi akan ada dugaan yang rasa macam selesa lah hidup. So bila ada fasa yang pasangan ni rasa selesa hidup bujang, takut nak ambil komitmen, okay, kat sini datangnya peranan yang lelaki. Okay, kenapa? Sebab yang lelaki ni yang akan mengemudikan tempoh pertunangan itu, sama ada dia nak pergi ke arah okey jom kita kahwin, ataupun dia akan jadi macam tengah-tengah. Nak pergi ke tak nak pergi, nak pergi tak nak pergi. Dia bukan yang perempuan tau. Bunda bagi tahu awal-awal. Kalau orang lelaki tu dia tak apa-apa nak buat keputusan sangat. Kita ni yang nak buat keputusan nak kahwin lah. Tapi dia macam nak tak nak tu, fikirlah 2-3 kali. Fikirlah 2-3 kali. Bunda ulang. Fikirlah 2-3 kali. Sebab orang lelaki yang nak kahwin, dia kena initiate. Dia kena lead. Dia kena bagi tahu saya nak kahwin dengan awak. Dia kena be firm. Dia kena tegas. Dia kena berdiri teguh dengan pendirian dia untuk berkahwin dengan kita. Jadi kalau ada rasa selesa hidup bujang, ada rasa takut nak ambil komitmen, yang lelaki kena banyak convince yang perempuan, tak apa, awak boleh buat, awak boleh jadi isteri yang baik. Jangan takut, saya akan pimpin awak, saya akan guide awak macam mana. Kita akan sama-sama belajar. So yang lelaki kena banyak main peranan. Okay, dan komitmen yang kita ada, okay, nanti ada yang fikir, bunda saya nak kahwin tapi saya macam tak matang lah bunda, saya macam budak-budak je lagi saya ni kan. Komitmen akan mengasah kematangan anda. Okay, tidak ada komitmen, dia takkan matang tu ataupun kemahiran ataupun kita nak jadi pakar dalam satu bidang tu kan. Dia takkan jadi magic, tak. Dia jadi sendiri, tak. Tetapi komitmen ataupun tugasan yang banyak tu akan buatkan kita jadi makin lama makin matang. Makin lama kita makin pandai. Kalau tak ada komitmen tu, kita duduk situ je lah. Takat tu je lah. Kita punya level tu, kita punya level of kemahiran dalam rumah tangga ke, bersahabat ke, akan duduk takat tu kalau kita tak berani ambil komitmen. Dan bunda nak bagi tahu kalau siapa yang rasa macam dalam tempoh bertunang ni ada fikir macam lebih selesa hidup bujang, sebenarnya berkahwin itu tak semestinya anda perlu bertukar 360 darjah kehidupan anda.
Okey, berkahwin tu bukan bermaksud okey, kita dah kena berehat. Kita dah tak payah kerja keras. Time tu letak semua dan beri tumpuan kepada awak dan awak beri tumpuan kepada saya. Betul. Betul, komitmen itu okey, kasih sayang itu memerlukan perhubungan ataupun ialah kasih sayang antara dua pihak. Tetapi kalau tidak ada komitmen kita dengan suami kepada benda-benda lain, nak makan apa? Takkan nak bercinta je sampai umur 70 tahun. Lagi sekali benda-benda tekankan, kalau kita dah berkahwin bukan semestinya oh tunggu kahwin je, besok kahwin tu dah berubah dah. Ah, okey, aku tak lepak dengan kawan-kawan. Kita dulu ada kawan-kawan zaman universiti dulu, kita dah tak kawan. Tak boleh, aku dah kahwin. Tak boleh dah kawan kan? Padahal kawan-kawan tu semua perempuan. Sebab apa aku dah kahwin? Kehidupan tak berubah 360 darjah. Kita yang dah kahwin, kita masih boleh ada me time. Kita masih boleh menikmati zaman kita bekerja. Kita masih boleh ada masa-masa kita dengan kawan-kawan kita. Sama je dengan pasangan kita. So, jangan ubah 360 darjah. Beri peluang bakal suami, beri peluang kepada bakal isteri nanti lepas berkahwin untuk dia sama mingle around dengan kawan-kawan dia. Ada masa-masa macam dia rasa macam zaman bujang dulu, ada time, bukan setiap masa. Sat dia ada pula bonda bagi je. Nanti suami saya lepak mamak je kerja ni. Tidak. Nikmati, enjoy apa yang you suka buat. Ajak suami pun buat sekali. Apa yang dia suka buat, kita join sekali. Yang suka main PUBG ke apa benda-benda Allah tu semua, kita join dia. So, perkahwinan itu menambahkan okay, ahli untuk kita bergembira bersukaria dalam cara ataupun dalam satu ruang yang halal, lagi berkat. Ada orang yang kita boleh nikmati masa-masa yang kita suka tu dalam keadaan yang yang halal dan best. Okay?